对，没准不少。OK。Dengan ini saya mengumumkakan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P048 Bukit Bendera adalah seperti berikut, mengikut susunan kertas undi. Pertama, Tuan Zahirin Khairi Johari DAP. Kedua, Teh Leong Meng Barisan Nasional. Bagi maksud pilihan raya ini, pengundian akan diadakan pada 5 Mei 2013. Pusat-pusat pengundian akan dimaklumkan seperti notis borang lapan, notis pilihan raya yang dipertandingkan, yang akan diwarta dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sekian, terima kasih.